بالله من الشيطان الرجيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Itu patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan dengan hanya berkata kami beriman, sedang mereka tidak diuji, iaitu dengan sesuatu cubaan. Dan demi sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Maka dengan ujian yang demikian, nyata apa yang diketahui Allah tentang orang-orang yang sebenar-benarnya beriman, dan nyata pula apa yang diketahuinya tentang orang-orang yang berdusta. Ini surah Al-Ankabut ayat 2 hingga 3. Jadi jangan kita ingat kita beriman tanpa kita melalui satu orang kata satu ujian. Mesti kena uji juga. Itu sebab kalau kita tengok dalam banyak perjuangan hidup ini, kita tengoklah untuk guru kita kan, perjuangan kita diuji dengan macam-macam cara lah. Mesti diuji. Kalau elok dia tak ada yang tak kena. Semua orang setuju kan. Dia mesti ada. Dan satu apa pun dia akan berlaku benda-benda yang perlu kepada ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa kata Allah? Kami telah menguji orang-orang yang terdahulu daripada mereka. Kita tengoklah para nabi dan rasul-rasul diuji sampai ke tahap kena gaji di mana kan. Inilah tahap Allah. Dan satu lagi firman Allah, am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra waz-zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nadrullah ala inna nadrullahi qarib. Adakah patut kamu menyangka bahawa kamu akan masuk syurga padahal belum sampai kepada kamu ujian dan cubaan seperti yang telah berlaku kepada orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Adakah patut kamu menyangka bahawa kamu akan masuk syurga? Baik. Mereka telah ditimpa kepampaan, iaitu kemusnahan harta benda, serangan penyakit, serta digoncangkan yakni oleh ancaman bahaya musuh, sehingga berkatalah Rasul dan orang-orang yang beriman yang ada bersamanya, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ketahuilah sesungguhnya pertolongan itu dekat, yakni asalkan kamu bersabar dan berpegang teguh kepada agama Allah. Sampai Rasul dan orang-orang beriman itu bertanya bila akan datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertolongan Allah itu akan datang juga. Yang penting sekarang adalah masa tak tahu bila, tapi kita kena berpegang teguh kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ambil benda ni, memang kata sentiasa kita dalam suasana gundah betulan ada saja kita katakan Allah Taala uji kita ni dari satu sudut ini. Macam saudara kita Muhammad Hassan, dia baru masuk Islam kan. Itulah dia nak belajar, ada dia kadang orang tak datang kan. Pas satu-satu dia terpaksa melalui ujian itu. Tapi kalau kita suruh bersabar, kita banyak bersabar. Innallaha ma'as sabirin kan. Dalam satu lagi firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin
minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Dan demi sesungguhnya kami tetap menguji kamu, yaitu wahai orang-orang yang beriman, sehingga ternyata pengetahuan kami tentang adanya orang-orang yang berjuang dari kalangan kamu dan orang-orang yang sabar, yakni dalam menjalankan perintah kami, dan sehingga kami dapat mengesahkan benar atau tidaknya berita-berita tentang keadaan kamu. Surah Muhammad ayat yang ke-31, ya. Ini pertanyaan daripada Allah. Kami tetap menguji kamu, wahai orang-orang yang beriman, sehingga ternyata pengetahuan kami tentang adanya orang-orang yang berjuang dari kalangan kamu dan orang-orang yang sabar. Itu sebabnya dalam satu mesti ada, ya, orang-orang yang berjuang di kalangan kita ni. Cara berjuang tu macam-macam cara, kan? Kalau kita tak boleh ada benda, kita boleh buat cara kita punya akal fikiran kita, macam-macam yang boleh kita bantu. Itu sebab dalam organisasi perjuangan ni dia mesti ada hierarki, dia tu mesti ada dari atas sampai ada ke bawah. Semua tu penting juga, kan? Semua tu penting. Itu sebab dalam masjid tu kita tengok peranan sampai ke tahap kita sebagai siap ataupun kita sebagai jemaah ada peranan masing-masing dalam kita nak menguruskan masjid kita ni dan juga organisasi dia sendiri. Jadi itulah, sesungguhnya orang yang berjuang di jalan Allah, yang berdakwah di jalan Allah, berikrar beriman kepada Allah, berusaha taat kepada Allah, akan mendepani pelbagai ujian demi untuk melayakkannya mendiami syurga Allah Subhanahu wa taala. Inilah janji Allah. Orang yang berjuang di jalan Allah, orang yang berdakwah di jalan Allah, berikrar beriman kepada Allah, berusaha taat kepada Allah, akan dapat mendepani pelbagai ujian demi untuk melayakkan mendiami syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena melalui pertamanya ujian hawa nafsu, itu musibah penyakit, diuji dengan perkara-perkara dunia, diuji dengan sahabat yang hasad dan musuh yang membenci, ujian konspirasi musuh Islam sedunia dan sebagainya. Kita akan melalui semua, kan? Kecil besarnya tengoklah tahap kita tu. Kalau tahap kepimpinan kita, tutup guru tu dihantar jenderal je, kan? Kita mungkin ada yang tahu kredit dia, kan? Menguji kita. Jadi maknalah di pertanyaan kita, luluskah kita dengan ujian-ujian ini? Jadi istiqamahkah kita dengan Islam dan perjuangannya? Sabarkah kita dengan perintah dan larangannya? Sudah layakkah kita mendiami syurga Allah yang abadi? Jadi kita tepuklah, kita tepuk dada kita, kita cek iman kita. Kalau kita dah layak tu, jangan potong pula, kan? Belum lagi, nyawa tak ada lagi di badan kita, kan? Disemak balik, ya? Adakah kita istiqamah dengan perjuangan Islam, ya? Itu kesabaran kita macam mana? Ataupun kita tanya diri, layakkah aku masuk syurga ya Allah, kan? Kita bangun malam-malam, layakkah aku duduk dalam syurga-Mu ya Allah, kan? Itulah untuk kita sama-sama peringatan kepada saya tentang perempuan, untuk kita renung benda ini, untuk kita meletakkan diri kita melepasi daripada 3 ayat yang kita baca pagi ini. Pertanyaan kepada Allah, kita sebagai orang Islam beriman, adakah kita tidak patut diuji, ya? Itulah renungan pagi ini, percayaan bersama. Kita tutup renungan kita membaca tasbih kafarah. Subhanallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Bismillahirrahmanirrahim.